Rentasan berita hari ini. Parti Bunga tidak mekar di Sabah. Pemimpin Keadilan mahu duri dalam daging disingkir. Adib sudah pergi, kita yang masih hidup insaflah. Kerajaan Pahang tumbang. Tidak, kata UMNO. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Fatihah Syakira dari Jom Channel FB Live. Parti Bunga tidak mekar di Sabah. Warisan boleh bergembira kerana Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu tidak akan melebarkan sayapnya ke Sabah, kata pengerusinya Tun Dr. Mahathir Mohamad. Tidak, kami tidak akan bentuk apa-apa parti di Sabah. Penduduk Sabah boleh pilih parti mereka, kata Perdana Menteri di petik bernama 17 Disember. Beliau berkata demikian sebagai mengulas kenyataan Presiden Bersatu, Tan Sri Muhyiddin Yassin, yang mendedahkan terdapat permintaan untuk parti itu melebarkan sayap ke Sabah. Ya, kita ada menerima beberapa cadangan beberapa pihak tentang perkara itu. Tapi pada dasarnya kita fikir, pertama, langkah kita ialah untuk berbincang dengan warisan. Warisan adalah komponen kita dan juga selain pada warisan ialah Pakatan Harapan yang ada di sana mengenai perkara itu, supaya yang penting akan timbul pertembungan dari segi kepentingan. Yang penting dia dapat mengukuhkan kedudukan Pakatan Harapan. Baru-baru ini, rakyat dikejutkan dengan tindakan 14 wakil rakyat dan pemimpin kanan UMNO negeri itu yang meninggalkan parti itu. Terdahulu, Ketua Biro dan Strategi Dasar Bersatu, Dato' Dr. Rais Husin berkata, keputusan akan dibuat selepas rundingan dengan parti komponen Pakatan Harapan dan sekutu mereka di Sabah. Masing-masing ada perspektif dan pendirian mereka berhubung gerakan politik. PPBM juga ada perspektif kami sendiri. Kami sedang mengkaji perkara itu. Buat masa ini, kami sedang meneliti, menilai dan bila tiba masanya, kami akan buat pengumuman, katanya seperti dipetik Free Malaysia Today. Mungkin kenyataan Tun Dr. Mahathir ini keputusan yang dimaksudkan. Sementara itu, Bersatu telah menubuhkan sebuah jawatan kuasa untuk meneliti dan menapis permohonan keahlian daripada bekas-bekas pemimpin UMNO. Jawatan kuasa ini dipengerusikan oleh Timbalan Presiden Bersatu, Datuk Sri Mukris Mahathir, kata Presiden Bersatu, Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam satu kenyataan. Jawatan kuasa ini akan meneliti terlebih dahulu setiap permohonan yang diterima untuk memastikan pemohon tidak terpalit dengan sebarang amalan rasuah, salah guna kuasa dan jenayah. Bersatu akan mendapatkan kerjasama daripada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM dan Polis Diraja Malaysia, PDRM untuk melaksanakan proses tapisan ini, jelas Muhyiddin. Ujarnya, Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu akan membuat keputusan sama ada menerima atau menolak sesuatu permohonan setelah menerima laporan daripada jawatan kuasa ini. Menurut beliau, penilaian dari sudut politik juga akan dilakukan secara dalaman. Ini kerana bekas pemimpin UMNO yang menyerahkan borang permohonan keahlian telah diterima menjadi ahli secara automatik, katanya. Apapun kemasukan bekas pemimpin UMNO ke dalam mana-mana komponen Pakatan Harapan dijangka tidak begitu mudah. Kemasukan mereka akan berdepan dengan halangan bukan hanya daripada rakan sekutu, pemimpin veteran atau SPRM, malahan juga daripada kalangan pemuda. Pendirian ini disuarakan oleh pemuda Pakatan Harapan yang menggesa semakan dan saringan ketat dijalankan terhadap ahli pembangkang yang ingin menyertai Pakatan Harapan, termasuk lulus saringan SPRM, mengisytiharkan harta secara telus dan tidak diberi jawatan penting dalam kerajaan pusat atau negeri.
Kenyataan bersama itu dikeluarkan oleh Ketua Pemuda Pakatan Harapan, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman yang juga Ketua Armada Bersatu dan tiga timbalan Ketua Pemuda Pakatan Harapan iaitu Akmal Nasrullah Muhammad Nasir dari Keadilan, Muhammad Sani Hamzan, Amanah serta Howard Lee Chuan Hau, DAP. Pemuda Pakatan Harapan menggesa bekas ahli UMNO yang berkenaan membuat permohonan maaf secara terbuka kepada rakyat atas keputusan menyokong kerajaan terdahulu sebelum dan semasa pilihan raya umum ke-14 lalu. Pimpinan Pakatan Harapan hanya boleh menerima kumpulan ini jika benar-benar berpuas hati mereka telah melepasi syarat yang dikenakan ini, kata kenyataan itu. Wakil Pemuda Pakatan Harapan itu juga menegaskan bahawa pertukaran parti politik tidak boleh sama sekali memberi pengecualian kepada mereka daripada siasatan salah laku dan ketirisan semasa dahulu. Syabas anak muda. Ketegasan anak muda menuntut supaya proses saringan dijalankan dan keperluan ia dilakukan dengan jelas dan telus amat dialu-alukan. Tiada parti komponen Pakatan Harapan, sama ada Bersatu, Keadilan, DAP maupun Amanah terkecuali daripada membuat saringan terhadap permohonan pimpinan UMNO yang memohon menyertai parti mereka. Walaupun difahami Bersatu berhasrat menarik ahli UMNO dan Amanah mahu menarik ahli PAS, kedua-dua parti itu tetap terdedah kepada kemasukan kuda Trojan, pihak lawan yang boleh memporak-perandakan parti. Cegah sebelum parah. Pemimpin Keadilan mahu duri dalam daging disingkir. Rumah siap pahat berbunyi, Parti Keadilan Rakyat, Keadilan terus berantakan walaupun pemilihan pimpinannya sudah berlaku. Ini ekoran kecaman bekas anggota Majlis Pimpinan Pusat MPP Keadilan, Latifah Koya terhadap Presiden parti itu, Datuk Sri Anwar Ibrahim. Latifah dalam satu kenyataan terbuka pada 17 Disember, membidas Anwar yang didakwa mengamalkan konisma dan nepotisme dalam pelantikan pengerusi Majlis Pimpinan Negeri MPM. Ini termasuk pelantikan anak Presiden Keadilan Nurul Izzah Anwar sebagai pengerusi Keadilan Pulau Pinang. Beliau mempersoal mengapa terdapat ketidakseimbangan yang kuat menyebelahi satu puak dalam Keadilan. Pelantikan Nurul Izzah binti Anwar sebagai Ketua Negeri Pulau Pinang oleh Presiden parti oleh bapanya sangat tidak sesuai dan terbuka kepada tuduhan nepotisme, ujarnya. Beliau berpendapat amalan melantik saudara terdekat bagi jawatan penting tidak harus diberi tempat dalam parti reformis. Kenyataan Latifah dikritik oleh pemimpin partinya sendiri, termasuk Ahli Parlimen Setiawangsa Nik Nazmi dan Ahli Parlimen Kapar Abdullah Sani. Nik Nazmi berkata Latifah patut merujuk kepada perlembagaan parti dan membuat penilaian secara adil. Pemilihan dah selesai, tim timbalan presiden menang banyak jawatan. Move on, ciapnya di Twitter. Beliau juga mengungkit Latifah yang berdiam diri ketika Ketua Wanita Haniza Talha yang melantik Ketua Wanita Negeri tanpa berbincang dengan pengerusi MPN. Adakah Latifah Koya pertikai Ketua Wanita yang umum Ketua Wanita Negeri sebelum pelantikan pengerusi MPN sedangkan peraturan kata kena bincang dengan pengerusi MPN? Soalnya. Nik Nazmi juga mempertahankan Nurul Izzah sebagai net presiden paling popular selama tiga penggal selain Ahli Parlimen dan Ketua Cabang Permatang Pau. Katanya Nurul Izzah layak untuk menjadi menteri dan wajar dinilai atas meritnya sendiri. Next round, mungkin Latifah Koya tanding presiden dan boleh lantik siapa pengerusi MPN pilihan dia, sindirnya. Sementara itu, Ahli Parlimen Kapar, Dato' Abdullah Sani Abdullah Hamid menyifatkan Latifah biadab kerana kerap mengkritik keputusan parti. Bagi saya, dia umpama orang yang hilang arah tuju dan apakah dia ingat dia sempurna?
Jika tidak bersetuju, boleh bagi surat kepada Presiden atau Setiausaha Agong, bukan tunjuk protes di media. Tindakannya membelasah kepimpinan adalah amat tidak bermaruah dan saya menganggap dia sebagai duri dalam daging yang perlu disingkirkan, katanya dipetik Berita Harian. Menurut Abdullah Sani, Latifah tidak memiliki kewibawaan dan tanggungjawab untuk terus berada di dalam parti. Saya carangkan dia dilucutkan keanggotaannya. Jika tidak berpuas hati, keluarlah. Kita tidak perlukan dia, apa sumbangan dia kepada parti. Asyik mengkritik dia terlampau biadab, katanya. Sejak bila kedudukan Nurul Izzah dalam Jawatan Keadilan menjadi nepotisme dan kronisme? Selama ini Nurul Izzah begitu gigih berjuang dalam keadilan untuk memenangkan sama ada bagi pihak dirinya, ibunya, ayahnya atau Pakatan Harapan. Tidak pula digelar nepotisme maupun kronisme. Adalah menjadi rahsia umum bahawa Latifah Koya merupakan penyokong Puak Timbalan Presiden Keadilan Datuk Sri Azmin Ali. Isnin lalu Nurul Izzah mengumumkan penetakan jawatan sebagai NEP Presiden Keadilan, pengerusi PKR Pulau Pinang dan jawatan lain dalam kerajaan. Ada yang berkata Nurul Izzah merajuk setelah diserang lawan dalam partinya sendiri. Dalam politik, hanya ada istilah menang dan kalah, tiada istilah merajuk. Adib sudah pergi, kita yang masih hidup insaflah. Walaupun bertarung selama 3 minggu di Institut Jantung Negara IJN bersama pasukan pakar perubatan, anggota bomba Muhammad Adib Muhammad Kasim tetap pulang ke Rahmatullah. Muhammad Adib meninggal dunia akibat cedera parah diserang perusuh di depan Kuil Sri Maha Mariaman, Subang Jaya pada 26 November lepas. Takziah daripada keluarga Jom Channel buat keluarga beliau. Semoga beliau ditempatkan dalam kalangan syuhada. Beliau telah terkorban semasa bertugas demi negara hasil dari perbuatan kumpulan ekstremis agama. Beberapa pemimpin Pakatan Harapan turut menyampaikan takziah dan rasa hiba yang amat sangat atas pemergian Muhammad Adib sebagai seorang wira. Timbalan Perdana Menteri Datuk Sri Wan Azizah Ismail dalam kenyataannya menyeru seluruh warga Malaysia bersatu hati mengecam perbuatan jenayah ini. Pada masa yang sama, saya ingin mengingatkan semua rakyat Malaysia agar tetap tenang dan tidak bertindak mengikut emosi, katanya. Suasana hiba juga menyelubungi sidang media yang dihadiri beberapa Menteri Pakatan Harapan. Mereka juga menyeru supaya rakyat mesti bertenang, memelihara keamanan dan menerima seadanya demi mengelakkan sesuatu yang tidak diingini berlaku lagi. Seluruh rakyat Malaysia berkabung kerana jenayah kejam ini. Tetapi kita tetap berpandangan tragedi ini boleh dielakkan jika tiada pemimpin yang gopoh semasa menangani konflik antara pihak Kuil Sri Maha Mariaman dan syarikat pemaju One City Development Sendirian Berhad One City. Bukan itu sahaja, mutakhir ini pemimpin politik begitu galak memainkan isu perkauman dan agama melalui ucapan penuh kebencian terhadap sesuatu pihak. Kenyataan antagonis di satu pihak dibalas dengan cara yang sama oleh pihak yang merasa tercabar sehingga menimbulkan rasa curiga mencurigai antara kaum. Rakyat diberitahu ia bukan isu perkauman atau agama. Tetapi siapakah yang tampil memperlekeh pihak penguasa selepas kejadian pada hari pertama? Perbuatan Menteri Perpaduan dan Integrasi Nasional, Piwatia Mukti, yang mentah itu ibarat mencurah minyak ke atas api yang sedang marak. Kenyataan itu menjadi suis yang mengaktifkan gelombang tidak puas hati kerana apabila Sime UEP membeli tanah yang menempatkan kuil itu daripada Consolidated Plantations Berhad pada tahun 1987 dan menukarkannya kepada skim pembangunan perumahan pekerja ladang menjadi pelarian. Maka kes Kuil Sri Maha Mariaman bukan isu baharu. Kes yang sepatutnya dapat diselesaikan di mahkamah itu berlarutan menjadi konflik yang lebih besar
kerana ada pihak yang mahu menangguk di air keruh. Kaum India digambarkan seperti kelompok yang didiskriminasi dan teraniaya. Menteri yang bertanggungjawab bagi Kementerian Perpaduan dan Integrasi Nasional itu ternyata gagal menjadi pemangkin untuk terus membina kesejahteraan sosial negara ini. Beliau juga gagal mengendurkan ketegangan yang dilahirkan oleh segelintir ahli politik Melayu Islam yang menyemai kebencian terhadap penganut agama lain. Ketua Pemuda UMNO Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki turut mengambil kesempatan di atas sikap beberapa menteri selepas rusuhan pada kali pertama itu dan mendesak Wathiya Murthy meletakkan jawatan. Katanya menteri berkenaan bukan sahaja ternyata gagal menjernihkan ketegangan kaum yang tercetus tetapi sebaliknya turut menyalakan api kemarahan kaum India dengan menyalahkan pihak polis sehingga tercetusnya rusuhan lebih dahsyat pada malam kedua di kuil berkenaan. Selaku anggota pentadbiran kerajaan, mereka seharusnya mengelak dari menggunakan sentimen perkauman dalam mengeluarkan kenyataan, katanya dalam Facebook beliau. Kini Wathiya Murthy cakap apapun siapa yang nak mendengarnya. Adib tidak akan kembali lagi. Tetapi bagi kita yang masih bernafas ini seharusnya kita insaf bahawa menggerakkan kuasa mob untuk meningkatkan pengaruh tidak akan membawa kehormatan kepada perjuangan itu sendiri. Kerajaan Pahang tumbang. Tidak, kata UMNO. Menteri Besar Pahang, Datuk Sri Wan Rosli Wan Ismail berkata beliau yakin bahawa Ahli Parlimen dan Ahli Dewan Undangan Negeri UMNO, MCA dan MIC masih memberi sokongan penuh kepada Barisan Nasional. Kita ambil perhatian dan saya yakin Ahli Dewan Undangan Negeri dan Ahli Parlimen Pahang masih memberi sokongan yang kuat terhadap Barisan Nasional serta UMNO, ujarnya seperti dipetik utusan online Isnin lalu. Beliau yang juga pengerusi Badan Perhubungan UMNO Pahang berkata demikian ketika mengulas kenyataan Zahid mengenai wujudnya gerakan membeli Ahli Parlimen dan Ahli Dewan Undangan Negeri Pahang untuk berpaling tadah. Presiden UMNO itu menyatakan ada perancangan untuk memujuk wakil-wakil rakyat UMNO melompat di Pahang. Ini adalah hasil risikan beliau kerana katanya beliau pernah menjadi menteri jaga polis dan tentera. Zahid mendakwa sudah ada gunting dalam lipatan yang mengugut dan memujuk ahli parlimen serta ahli Dewan Undangan Negeri supaya Kerajaan Barisan Nasional Pahang tumbang. Tiba-tiba bekas Menteri Besar Pahang, Datuk Sri Adnan Yaakob seperti termakan cili pula. Beliau tampil dengan dakwaan bahawa sebahagian besar ahli Dewan Undangan Negeri Pahang bersedia mengikut jejak langkahnya menjadi Ahli Dewan Undangan Negeri bebas jika beliau berbuat demikian. Sebaliknya, Ahli Dewan Undangan Negeri Pelangai dan Ketua UMNO Bahagian Bentong itu menegaskan beliau tidak berniat untuk keluar UMNO. Bagaimanapun, beliau mengingatkan Zahid supaya bertenang ketika UMNO berdepan masalah dan lebih berhati-hati mengeluarkan kenyataan supaya tidak mencipta lebih ramai musuh ketika ini. Seperti menyindir, beliau berkata, selaku orang tua, saya nasihatkan Presiden jangan menggelabah dalam keadaan UMNO tidak stabil. Jangan menambah musuh. Saya mengenangkan Menteri Besar yang saya anggap macam adik kandung. Saya nak beritahu saya bukan ada pengaruh sangat. Jadi Menteri Besar pun 19 tahun saja. Kalau hari ini saya isytihar jadi Ahli Dewan Undangan Negeri Bebas, sebahagian besar Ahli Dewan Undangan Negeri akan ikut saya. Katanya kenyataan tersebut bukan sebab beliau takbur. Saya bukan takbur boleh jatuh Kerajaan Barisan Nasional Pahang. Ini bukan niat saya. Setakat ini saya ahli UMNO tegar. Cuma UMNO nampak tak segar, katanya lapor berita harian. Adnan juga menafikan Datuk Sri Syamuddin Hussein dan Ahli Parlimen Larut. Datuk Sri Hamzah Zainuddin mengajak Ahli Parlimen dan Ahli Dewan Undangan Negeri Pahang supaya meninggalkan UMNO.
soal dapat maklumat tak perlu jadi Menteri Polis, Menteri Askar. Pernah jadi Menteri Besar Kecil pun banyak dapat maklumat termasuk maklumat sulit mengenai Presiden, ujarnya sinis. Sementara itu, dakwaan wujud gerakan menyogok Wakil Rakyat Barisan Nasional Pahang untuk keluar parti akan dibincangkan dalam Majlis Kerja Tertinggi. MKT UMNO akan datang, kata Naib Presiden UMNO, Datuk Sri Mahathir Khalid. Bagaimanapun, beliau mengakui baru dimaklumkan mengenainya. Kita akan bincanglah nanti dalam mesyuarat MKT, tapi tarikh belum ditetapkan. Sepatutnya ia dibincangkan, katanya kepada NSTP. Nampaknya UMNO semakin kucar-kacir, dipermainkan oleh seorang tua yang hanya ada 13 orang ahli parlimen pada pilihan raya umum ke-14. Kini bukan Pakatan Harapan yang akan tumbang sebelum pilihan raya umum ke-15. Entah berapa lama lagi hayat UMNO. Parti itu juga berhadapan dengan kemungkinan diharamkan oleh Jabatan Pendaftaran Negara (ROS) kerana terdapat banyak bahagian yang gagal mengadakan mesyuarat selain terlalu banyak isu yang menyelubungi parti itu. Rupanya benar Tun Dr. Mahathir tidak berubah. Beliau tetap seorang maha guru dalam permainan politik yang tidak dapat ditandingi Zahid Hamidi. Sekian rentasan berita hari ini. Jangan lupa layari kami di Facebook di Jom Channel FB Live. Saya Nur Fatia Shakira. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.